Assalamualaikum semua. Kali ni aku nak tunjuk aku tukar door latch punya tombol ni. Sebab itu aku terpaksa tendang pintu ni sampai patah sebab kunci tertinggal dalam bilik. Untuk spare part ni aku cari yang murah-murah je dekat Mr. DIY. Yang ni. Yang ni dia ada dua saiz, satu 60mm, satu 70mm. So yang aku beli ni 60mm. Mula-mula longgarkan dua skru ni dulu. Pusingkan arah lawan jam untuk yang penutup tombol ni. Cari apa-apa muncung tirus, cucukkan pada ada satu lubang ni. Tekan dan cabut. Buka cover ni. Cara nak tentukan saiz latch pintu kita, kita je sambil baris, lepas tu ukur daripada center tombol sampai ujung pintu dalam 6cm, so 60mm. Kita buka dua skru atas dengan bawah ni. Kalau ada cordless drill boleh guna. Dan kita cabutkan yang ni, kita just tarik je. Ini yang dah rosak. Kita pasang door latch yang baru. Masukkan, slotkan dalam tu. Okey. Pastikan tombol berfungsi sepatutnya sebelum kita pasang balik. Okey. Kita pasang balik ikut urutan secara reverse daripada step buka tadi. Kita test. Okey. Pasang skru balik. Kita test lagi sekali. Done.